Hai perlok mentar sini nilai bam kana kumba harus nam semai sejelek te mentar sini nilai sa tisa sik dong kaba ong kot kerteng sik dong te nilai mentar bat sini ni pe tengkap mentar ya kerteng ni kaba ong sik dong te mut ngkut sila Guna perlak. Pet ke kriam sene sit. Pet siar pet. Limu yelek menta sawot mar arteli. Kilbang. Kilbang hoj. Mar arteli kilbang sawot ta. Arteli siar. Penyanyi mentan di hati ya. Petu ke krem ani pesit sudah ditenat ken pet lalong kumba permit lalong kumba permit ken sini teh kumna umne oi tenat dai slider perlu to tes sis pet tenat pelat dai to ayo Iwan kasan ni posit dong. Ciruai rulai bak banker ciruai hi. Kenu si setenat an choice perlok. Bet. Ublay tu ublay hi babuk betau. Si tenat beliau bet kerem bandung nak kerem kerem si ani ni. Tenat kan? Oh, bet cekar kerem si. Nanti dia minyak tenang ni. Bet tentang tentang tenang ni. Ini pet habis no ikini giriat pet pet tu siar. Ah ni habis no ikut giriat pet. Ah di kacing itu natan ni kecaka. Kepom cupai menu menuru sini saya akan bakar teng kasit dong. Insai ini sibet ingin penipi ker kacing itu nat kecakalwa. Kawak mau ingin sepeni sibet dah. Pet kacing laring. Ani giriat ani. Pet Yawan seni sawut menyelek ban. Ya poi teng saya kata kari. Kepala ublay ulat hama. Saka caka. Kebom cupoi menu menuru. Tip kelong menu tip. Bet. Ni lay bar ke kor kendiat tak kendiat. Cukuran kai film day ke kor umso. Tuh. Habis rong nang ni lah habis rong baik. Baik habis dem. Mulang re. Tenat pe jaga hab rong sepo pe. Sus. Ai mendang kami lah mo. Salah. Nak ngal ben ne. Yo nak ken tak pa. Ni nang si pa lo ba. Ye. Lehu. Wei ke jalan. Tho ya ja ta. Ni ngok ke kum pi kum. Ya nga. No di jing mut. Let no di jing mut. Let no di jing mut ba. Don ya nga. Let no di jing mut. Let no di jing mut. Let no di jing mut ba la don chan ai te. Woo. Kan tu dong ke. Tu. Oh. Ni ya pi u. Mong la khap ke su. Oh, pet, tak wei lei. Pat poi re cekal chu shit ko pa na marki internet plat. Hei. Baik, baik ini peni pi. Kena kena ke cingkang mo. Ya kabang. Kena kena ke cingkang. Ya kabang inflen es temo. Ya kabang lek. Kaya poi hang ta halua sidong. Tak kena kena ke cingkang pet. Nang ni. Tenat deh. Tenat. Tai. Kriam pi. Cus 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 cus. Kemau ha ta. Ni lek ni si tinggi no. Baik. Tuh, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Kembali baru, baru lagi. Kembali, kembali. Dah. Jalan lagi. Kita siap tinggal. No, kapek. Happy New Year. Hai. Dah. Lajan poi, lajan poi, lajan poi. Baik. Khen say ơi. Dạ thì chú ơi, cái lòng vẽ mà. Thì thân mặt cho cả thân say ơi.
Hei, keluar. Jangan terus tay. Jangan terus tay. Up. Ah, cik tenar. Ipadang step bahasa ni, nyau bece. Prap bece ye, minta. Tau, perlok, percor. Kibidon. Yalisha, station yang mai kami tenar, kami tenar, rapet, mau sudah. Pet tenat. Mentau hanai celau mentau. Ah, terus mentau. Mentau. Ha. Jadi super mentau. Ya. Mentau tenat. Pet. Pet new mau. Tenat ha. Tau. Ah, di. Dah. Pet yang nang ni. Pet. Bang sure nak pulang dah naik pemik kendon. Ale perlok, ale. Buat pendeng a. Baik, kanai kadai ka. Thui sidong. Nana thui umrut. Baik. In sapoi ha ka umrut. Baik, kanai kadai thui umrut. Menta pertelang te ka rit kum ni. Ka kami itna bahar eh. Nrei periuran pi. Oh, it's going mahal eh. Baik. Kan dai. Kelai jen na tai. Kedai ke cekan tai. Tak tahu mana nong ayah pak kok. Oh, yo, oh, perlok yo, baik perlok. Oh, betai. Tanah sering. Oh, perlok kejar surat di pelat. Are, habis par bro. Tai, tai, habis rong na tai. Yo. Mun ham na. Dai. Ale perlok ale. Le. Jaya lang ale. Ben na ring na. Eh yang sao ni. Yang sua sao a breng don. Ale perlok ale. Hei. Ale. Ale be. Hei don mi khle khndet. Ee. Hei, up yang tau ni ha. Charlet be. Rong klai perlok rong. Ale, kekiriam pi. Pi nem. Be. Tang su tang ben niat ro omlong. Hap su syong da syong be kar kum yai. Kuna perlok. Pi. Dek, itenak cika telong. Heh. Ini cuma yap dah. Li. Baik, kita poy kini cika. Kebong umrut, kita ke umrut kini kawa mken. Baik yang ni, pi isai, bapi itu isai. Kini kerai ke umrut, kawan yang tay baik. Kini kerai umkan baik. Haba ong umrut baik, ane lah subrut cuma korok keram. Haba ong ka umkan ke pelik pelon pelon baik. Nentu, pi ikan. Baik kerai ke umrut tapi iam tak. Kembali kembali. Ah, di kecing internet. Ah, ni. Tak. Ho, lay thai pha em perlok. Uf. Eh, lay thai perlok. Yes. Thai kawal TV. Thai kawal TV mo. Oh, thai kawal TV. Es, pet sek ci ka jaka te bo nyok cu menu rupet. Wow. Dah. Dah pi kwa ba ni i ka dur sunah kendiat ta pet. Pet, ai tenar em. Oh. Si sya da mo. Pet. Biar. Ya.
Berperawar. Cuy. Aku yo, yo.